Sekolah Kebangsaan Chene In, Lasah Sungai Siput Perak ada keunikannya yang tersendiri. Hai, nama saya Azim. Selamat datang ke sekolah saya, SK Chene In. Chene In adalah nama yang diambil daripada sebuah perkampungan orang asli yang berdekatan dengan Sungai Peroi. Sebelum didirikan bangunan serba moden, sekolah kebangsaan yang dihaskan kepada anak-anak orang asli sekitar Lasah ini hanyalah sebuah bangsal beratap rumbia dan bertam. Tetapi mula melalui fasa perubahan menjelang 1 Januari 1962. Walaupun pada ketika itu jumlah muridnya hanya sekitar 41 orang sahaja. Ini bilik saya. Cantik tak? Dalam bilik ini ada 10 orang murid. Kalau nak tahu, semua penghuni adalah 80 murid. Inilah hasil daripada projek 1957. Tempiasnya terus dirasai sehingga negara mencapai kemerdekaan ke-62 tahun. Malahan tingkat kesedaran ibu bapa terhadap pelajaran juga turut bertambah. Sehingga beberapa tahun kebelakangan ini menyaksikan kadar keciciran pelajar orang asli menurun hingga 16.75%. Dia akan menjawab soalan berkaitan dengan kemerdekaan, ya. Okey, selesai dalam masa 10 minit. Kita akan gerak beredar ke kumpulan yang lain, ya, untuk menyemak. Hasil daripada kerjasama antara Kementerian Pendidikan dan Jabatan Kemajuan Orang Asli atau JAKUA dalam merealisasikan Sekolah Model Khas Komprehensif K9. Saya dapat belajar, main bersama dan banyak aktiviti. Saya suka pergi sekolah sebab saya dapat ilmu dan saya boleh jumpa kawan dan guru yang sangat baik. Dalam suasana pembelajaran yang kondusif serta prasarana pembelajaran mengikut lokaliti persekitaran, akhirnya Sekolah Kebangsaan Chene In dapat membuktikan akar diri bukan penghalang untuk sekolah anak-anak orang asli menempa nama dalam pelbagai anugerah. Komuniti orang asli di Lasah yakin dan percaya apa yang disediakan oleh projek 1957 sudah cukup untuk mereka bangkit membina masa depan yang lebih cemerlang. Antara kejayaan-kejayaan yang telah kami capai pada peringkat kebangsaan, seminar amalan terbaik, pengurusan dan pentadbiran sekolah murid orang asli, kami telah berjaya mendapat tempat ketiga peringkat kebangsaan dalam pertandingan kesenian dan kebudayaan. Sekolah Kebangsaan Chene In telah dianugerahkan pingat gangsa pada peringkat kebangsaan, Anugerah Seri Asrama Terbilang. SK Chene In telah mewakili negeri Perak ke peringkat kebangsaan dan kami berjaya memasuki peringkat akhir. Tidak pernah ada dalam kamus hidup miri anak adik. Hidupnya akan berubah sebegini rupa. Malah, mungkin ramai yang tidak menyangka, Miri berasal dari suku Temiar, terutama sekali apabila mendengar baik bicaranya yang fasih berbahasa Inggeris. Saya merupakan anak keempat daripada 8 orang adik-beradik. Saya berasal daripada Kelantan, Gua Musang. Sekarang saya mengajar di Souls 247. Saya rasa seperti mimpi bila saya berada di sini, di tengah-tengah Kota Raya Kuala Lumpur. Dan saya menjadi tenaga pengajar untuk rakan-rakan daripada pelbagai suku orang asli. Miri adalah lulusan Souls 247 atau nama penuhnya Science of Life Studies 247 atau lebih dikenali sebagai Souls 247, sebuah badan bukan kerajaan yang diasaskan pada tahun 2007.
Matlamat utama penubuhannya adalah untuk membasmi kemiskinan menerusi kemahiran teknikal, pendidikan Inggeris dan juga pembangunan kendiri. Kesemua kemudahan ini disediakan secara percuma kepada remaja luar bandar dan juga komuniti orang asli. Usaha murni bermula apabila pengasasnya, Raj Ridwan Singh, terlibat secara langsung dengan program kesukarelawan di beberapa buah negara Asia Tenggara. Kemudiannya, diperluaskan konsep yang sama di Malaysia sehingga berjaya melatih lebih 138,000 belia daripada pelbagai latar belakang keluarga. Masa hadapan kita bergantung kepada betapa eratnya pelbagai kaum boleh hidup secara harmoni dan kerjasama. Mereka bermula SOS 247 di Kemboja. So bila mereka pergi ke sana, mereka nampak bahawa ada banyak pemuda yang ada banyak potensi, tetapi mereka tidak ada pendidikan yang diperlukan untuk mendapatkan pekerjaan, dan oleh sebab itu keluarga mereka selalu dalam satu macam bulatan kemiskinan. Dan selepas itu pengasas satu daripadanya iaitu Cikgu Raj Ridwan Singh, dia bermula SOS 24/7 di Timor Leste selepas balik ke Malaysia dan memulakan sekolah di sini juga. Bermodalkan 150 tenaga pengajar dan 100 orang sukarelawan, SOS 24/7 cuba untuk membantu belia yang terpinggir dan miskin ke aliran pekerjaan dan seterusnya membawa mereka dan keluarga keluar daripada gelombang kemiskinan. Peluang yang dicipta oleh SOS inilah yang berjaya direbut oleh Miri dan ramai lagi anak-anak orang asli yang senasib dengannya. Pada mulanya, saya tahu pasal SOS 27 ni daripada abang saya dan ibu bapa saya hantar saya ke Grab. Dari Grab ke sini, teacher saya ambil. Pada mula saya datang ke sini, saya rasa sangat malu, tak confident nak bergaul dengan orang. Saya jenis yang pendiam. Saya tak suka nak bercakap depan orang ramai. Tapi lama kelamaan saya belajar cara untuk yakinkan diri depan orang ramai. Rasa rendah diri yang dirasai oleh Miri berjaya dikurangkan apabila Miri ditemukan dengan pengasas projek 57, Syed Sadiq Abah. Projek 57 adalah sebuah pertubuhan bukan kerajaan yang tidak berorientasikan keuntungan. Fokus projek 57 adalah memupuk semangat cinta kenegara melalui aktiviti perpaduan dalam kalangan belia daripada pelbagai etnik dan latar budaya. Masa permulaan, ada orang cakap, ada Youth Development Center yang nama dia SOS 24/7. Mungkin dia punya remaja nak datang dapatkan work experience. So kita pun kita boleh cuba. Kita datang, kita buat presentation. Ingat nak cari macam volunteer nak datang kerja dengan kita. Kali tengok bila kita datang buat presentation, adalah lebih kurang 40 orang duduk datang nak dengar apa yang Project 57, apa mengenai Project 57. So ada kita ambil lebih kurang 4 orang macam tu kerja dengan kita. Project 57 pada tahun 2016, masa tu saya seorang pelajar lagi. Debbie, dia mencari pelajar orang asli untuk cuba buat bisnes, menjual baju, dan pada masa yang sama menyampaikan mesej perpaduan. So saya tertarik untuk join. Idea asal projek 57 wujud apabila Syed Sadiq dan rakannya Colin Sui mula berbincang soal tafsiran kemerdekaan negara terhadap generasi masa kini. Kebimbangan dibayangi apabila melihat semakin ramai terjebak dalam blok minda yang meminggirkan soal patriotisme dan nasionalisme. Hasilnya, mereka memperkenalkan projek 57 yang diwujudkan khusus untuk mendekatkan jiwa dan minda generasi hari ini kepada erti perpaduan yang berjaya merobohkan tembok penjajah di Malaysia.
Sememangnya, sudah terbukti dalam sejarah Malaysia, perpaduan menjadi kunci kepada usaha membina Malaysia yang harmoni dan sejahtera. Sama seperti formula yang digunakan oleh Tunku Abdul Rahman Putra Al-Haj, sebagaimana ikrarnya, masa depan negara bergantung kepada perpaduan kaum hari ini. Projek 57 kita mula diwujudkan pada tahun 2015. Saya dengan Colin sedang berbincang dekat kedai kopi. And then duk tanya kita mengenai, kita duk berbincang tentang keadaan negara kita, tentang perpaduan. So masa tu duk tengah cari model macam mana kita nak buat, apa niat kita. And kita rasa model yang terbaik ialah satu social enterprise, iaitu business untuk impact. Konsep social enterprise, konsep ini untuk menarik orang muda, ya, especially di millennials lah, ya. Saya dan Sadiq, kita rasa macam kita boleh take part in it dan kita boleh mungkin bagi inspirasi untuk orang muda yang kita bertembung, you know, when we meet. Kerana very important untuk masa depan Malaysia. Saya ada dua anak 16 tahun, 11 tahun. Kalau boleh dia orang ada macam ada rasa nak impact community around them, you know. For me, untuk nak berinspirasi kepada anak saya, same thing kalau boleh saya inspire the generation in Malaysia. Apa yang diharapkan oleh projek 57? Mereka bentuk riban perpaduan yang diinspirasikan daripada corak dan warna jalur gemilang ini sedikit sebanyak dapat menggerakkan semangat cinta negara dalam kalangan generasi hari ini. Terutama sekali dalam menghargai jasa dan pengorbanan pejuang tanah air yang mempertahankan keamanan negara. Dan untuk menghidupkan rasa tanggungjawab tersebut, riban perpaduan dijual dengan harga RM3 setiap satu. Setiap 50 sen daripada jumlah ini disumbangkan kepada belia kurang bernasib baik yang menghasilkan riban tersebut. Simboliknya, ia menyatakan bahawa kemerdekaan itu tidak boleh diperolehi secara percuma tetapi mempunyai nilai yang amat tinggi dalam sebuah perjalanan negara bangsa. Memahami pentingnya setiap unit komuniti dalam membina negara bangsa, Projek 57 turut membuka ruang seluas-luasnya kepada golongan anak-anak orang asli dalam pelbagai program yang boleh merangsang kelahiran nasionalisme dalam kalangan etnik mereka. Impaknya, ramai yang tampil untuk membantu. Kesudian belia orang asli dalam menjayakan aktiviti cintakan negara ini secara langsung menjelaskan komuniti orang asli amat memahami pentingnya peranan mereka dalam menyemarakkan semangat perpaduan dan membina Malaysia yang harmoni. Masa kita start projek ni, kita nampak ada peluang untuk kami bekerjasama. So bila kita tengok yang ada kemahuan daripada kaum orang asli nak bekerja dengan kita, especially daripada golongan muda, jadi kita pun macam bersama berkongsi. And bila kita bercakap and start bekerjasama, kita nampak memang ada persefahaman. Platform inilah juga yang dicerna oleh Projek 57 dalam usaha untuk mendidik belia orang asli supaya tidak merasa rendah diri apabila berada dalam kelompok masyarakat yang besar. Inilah negara yang berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Saling memberi nafas untuk kita terus hidup walaupun ada cabaran dan kekurangan. Masing-masing bangga mempunyai jati diri sebagai seorang rakyat Malaysia. Apa yang penting adalah pengisian kemerdekaan yang akan membentuk Malaysia hari ini. Kekal dengan perpaduan, sifat kepunyaan, keamanan dan kedamaian membawa kita menyambut Hari Kebangsaan yang ke-62 dengan tema Sayangi Malaysiaku, Malaysia Bersih. Ini reban perpaduan. Saya seronok bila buat reban dengan kawan-kawan. Yang menarik, nilai penyatuan kaum yang cuba disebarkan oleh riban perpaduan turut disambut baik oleh beberapa badan korporat dan juga syarikat konglomerat di Malaysia. Melalui usaha yang dipacu oleh Projek 57 bersama komuniti orang asli, ternyata usaha murni mereka berupaya menyemai rasa cinta rakyat terhadap negara.
satu platform untuk rakyat Malaysia menyatakan di sinilah lahirnya sebuah cinta. Sejajar dengan visi kami, kami bersama-sama our partners, Project 57 dan Dahatsu Malaysia, mengambil peluang ini untuk memberi kesedaran kesihatan kepada komuniti Malaysia dengan misi untuk to bring back Malaysian unity dan awareness untuk kesihatan. Unity Ribbon ini tahun ini adalah simbol patriotisme dan juga perpaduan. Kami nak semua rakyat Malaysia memakai ribbon ini dari Hari Merdeka sampai Hari Malaysia. Dan harapnya ialah macam tahun yang berlepas, 200,000 lah orang Malaysia, rakyat Malaysia akan memakai ribbon ini bersama-sama. Sayangi Malaysia ku, sayangi Malaysia ku, sayangi Malaysia ku, sayangi Malaysia ku. Sayangi Malaysia ku. Together is better. Be a true Malaysian with a passion for making people.